Ampun tuanku, batik serta sekalian rakyat yang beragama Islam di negeri bertuah ini memanjatkan kesyukuran yang tidak terhingga atas limpah rahmat ilahi kerana dikurniakan seorang raja pemerintah yang arif lagi bijaksana, yang sentiasa menjunjung tinggi serta memelihara kesucian manhaj ahli sunnah wal jamaah sebagai teras akidah dan pegangan umat di negeri ini. Maka dengan demikian, bagi menjunjung titah dan hasrat murni ke bawah duli yang Maha Mulia Tuanku dalam memastikan syiar Islam terus gemilang serta kukuh terpancar di bumi Kedah Darul Aman, kerajaan Tuanku memberi komitmen yang tidak berbelah bagi untuk terus mengembangkan ilmu ukhrawi melalui program keagamaan serta memperkemas prasarana melalui pelaksanaan program menaik taraf serta menyelenggara masjid dan surau di seluruh pelosok negeri. Dalam meneruskan tradisi ilmu, kerajaan Tuanku turut memberi keutamaan kepada agenda memperkasa institusi pengajian Islam. Selain daripada Institut Al-Quran Darul Aman Iqdar, Maktab Mahmud, sekolah-sekolah agama, serta institusi pondok yang berdaftar, Universiti Islam Antarabangsa Sultan Abdul Halim Muazzam Shah Unisham juga mendapat perhatian khusus kerajaan Tuanku, khususnya dalam pembinaan kolej kediaman yang dijangka bermula pada penghujung tahun ini melalui peruntukan negeri. Pembangunan kolej kediaman Unisham ini bakal memanfaatkan lebih 2,000 pelajar dengan kemudahan penginapan dan pembelajaran yang lebih kondusif. Sesungguhnya tekad serta ikhtiar kerajaan Tuanku dalam hal ini bukanlah mengharapkan pujian maupun sanjungan, melainkan semata-mata bahasrat murni melahirkan insan berilmu yang cemerlang di dunia dan di akhirat. Dalam pada itu, kerajaan Tuanku berikrar teguh untuk memelihara dan mengukuhkan keharmonian serta kedamaian dalam kehidupan beragama, seiring dengan peruntukan yang termaktub di dalam Undang-Undang Tubuh Kerajaan Negeri Kedah dan Perlembagaan Persekutuan. Justru itu, walaupun agama Islam dimartabatkan sebagai agama di negeri ini, agama-agama lain bebas untuk diamalkan dengan aman, harmoni dan penuh saling hormat menghormati demi kesejahteraan bersama.